That you regret is something I'm asking. Is it too much to ask? Is it too much to ask? Bye. Tell me there are things that you regret. You, yeah, is all I'm asking. Is it too much to ask? Is all I'm asking. Is it too much to ask? Is all I'm asking. Is it too much? Someone, you go on, you go, you go. Come on. Itu perlukan nak oh. Tak suruh. Mana? Tak nak awak kasa ni tolong kamera. Tak nak awak. Tak nak awak lagi. Tak nak awak. Eh, dia tumpang ni cik. Eh, ini Yos. Tak nak gue nak. Tak nak kakul. Eso bien, bueno. Ah, miliot. Golak na. Ay, tawag ka. Ay! Tawag ka, kut. Yes. Oh, me no. Hey, Elias. Hey. Shit, no. Yeah, now they know this now. Stroller. Oh. Look, man. You better. Hey. Elias. Datang ka mas bita. Kuat. Eh. Eh. Mana? Mana? Early bird. Yes. Uy. Kikoy. Now. Ah. Lagi di bumi ni.